Hai guys, hai teman-temanku semua. Salam dari saya dan apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat dan sentiasa di bawah lindungan Yang Maha Berkuasa ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan apakah perasaan cinta ini berbalas. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu apakah seseorang yang kamu cintai membalas perasaan kamu dengan mencintai kamu kembali, atau apakah rasa cinta ini hanya bertepuk sebelah tangan. Kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Nah, perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Baik teman-teman, untuk memulakan readingan hari ini, kita cuba mengecek dahulu dengan menarik energi si dia. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu pertikaikan rasa cintanya terhadap dirimu. Seseorang yang kamu tidak begitu pasti ya. Apakah dia mencintai kamu seperti mana kamu mencintai dirinya? Nah, sering wujud keraguan ini ya di hati kamu, dan mungkin ya kerana tindak tanduk daripada si dia ini membuatkan kamu begitu ragu akan cintanya. Nah, di sini teman-teman, saya akan cuba membantu untuk kamu yang mempertikaikan rasa cintanya buat dirimu. Kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang kamu pertikaikan rasa cintanya untuk diri kamu. Apakah dia membalas cinta kamu ataupun cinta ini hanya bertepuk sebelah tangan? Mungkin beberapa di antara kamu sudah lama menjalankan hubungan ini dengan seseorang ini, tetapi kamu sepertinya merasakan perasaan yang diberikan oleh si dia kepada kamu seperti on-off. Maka kamu tidak yakin ya, sama ada kamu hanya bertepuk sebelah tangan atau orang ini mempunyai rasa dan juga turut membalas cinta kamu. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan bagaimanakah karakteristik seseorang ini. Siapakah dia? Boleh diandalkan. Baik teman-teman, dia adalah seorang yang bertanggungjawab, baik di tempat pekerjaan, di keluarganya, bersama dengan kawan-kawannya. Dia adalah seseorang yang boleh diandalkan, boleh diharap dan boleh dipertanggungjawabkan ya. Orang ini sepertinya melakukan kerja itu dengan sangat baik. Nah, begitu juga dengan hubungan teman-teman. Ketika dia menjalankan hubungan ini dengan kamu, sebelum dia memberikan sebarang jawapan ataupun kepastian ya, daripada kad pertama ini saja telah menunjukkan kepada saya, dia seorang yang tidak akan sebarangan memberikan jawapan kepada kamu ketika kamu memerlukannya. Mengapakah begini teman-teman? Seseorang yang boleh diandalkan akan bertindak dengan secara lebih bertanggungjawab. Tidak akan sebarangan memberikan kamu jawapan, kepastian, tetapi kemudiannya mungkin dia tidak dapat melaksanakan. Nah, this is not going to be nice. Maka sebelum dia memberikan jawapan, ketika kamu benar-benar ya menginginkan jawapan ya ataupun tidak, dia harus memikir dulu, merenungkan dahulu. Kerana setiap jawapan yang diberi perlu dipertanggungjawabkan. Nah, ini dari sudut pandang orang ini yang mungkin beberapa di antara kamu tidak memahami. Mungkin juga kerana hubungan ini sudah digantungkan agak lama ya. Tidak kiralah ini hubungan baru ataupun hubungan dengan seseorang yang sudah lama kamu kenali. Teman-teman, kita lihat lagi ya. Wow. Walaupun tidak ada jawapan yang pasti dari orang ini, yang pasti kad kedua menunjukkan kegairahan dan passion. Ketika mengenali diri kamu, orang ini sangat bergairah, sangat meminati diri kamu ya. Dia sangat tertarik dengan kamu dan sepertinya ada ketertarikan di antara satu sama lain yang sangat kuat, yang kita selalu panggilkan ataupun namakan ini sebagai chemistry. Ketertarikan yang sangat kuat yang sukar dijelaskan. Ketika kamu bersebelahan dengan orang ini, ketika dia bersebelahan dengan kamu, nadi di hati kamu itu seperti berdegup-degup. Nah, kamu tidak pasti ya mengapa perasaan ini begini. Nah, ini yang dipanggil chemistry. Ketertarikan secara tanpa kamu sedari, bukan sesuatu yang dapat dikawal teman-teman ya. Chemistry yang sangat kuat, ketertarikan yang sangat kuat di antara kamu dengan orang ini, yang membuatkan kamu dan dia seperti jatuh cinta ya, tetapi agak takut untuk menerima perasaan yang seperti ini kerana mungkin berlaku terlalu pantas, ketertarikan yang terlalu kuat. Kita lihat lagi siapakah dia ya. Seseorang yang kamu pertikaikan rasa cintanya kepada kamu, baik hati. Nah, di sini teman-teman ya, oleh kerana sikap baik hati ini,
ada kalanya orang ini boleh disalahfahamkan ya. Orang yang baik hati ini ada satu kelemahan. Ketika dia baik hati, teman-teman, dia ingin menjaga perasaan dan hati setiap orang di sekelilingnya, termasuklah diri kamu. Maka jikalau things get very intense ya, keadaan menjadi semakin serius. Contohnya mungkin di tahap permulaan dia benar-benar tertarik kepada kamu, tetapi mungkin belum begitu bersedia untuk sebuah hubungan yang serius. Tetapi kamu sudah meledak-ledak contohnya ya. Nah di sini jikalau dipertanyakan, being questioned sama ada ya atau tidak, kerana sifat baik hatinya, ini akan menyukarkan dia untuk membuka mulut atau memberikan kamu sebuah kenyataan yang ingin kamu dengarkan. Nah, kerana perasaan ataupun hati yang begitu baik, dia tidak mahu menyinggung kamu, apatah lagi jikalau tersalah memberi jawapan, dia mungkin juga akan kehilangan kamu sebagai seorang sahabat yang mungkin ya, dia tidak mahu kehilangan kamu sebagai seorang sahabat yang baik. Nah, baik hati ini akan membuatkan orang ini berbelah bagi, cenderung menghindar, cenderung tidak memberikan kamu jawapan, cenderung mengalihkan topik perbualan, cenderung supaya dia tidak disudutkan oleh kamu. Maka orang ini akan datang dan pergi, cenderung on-off dan juga cenderung menggantungkan hubungan. Kerana dia tidak tahu ya, bagaimana untuk memberikan kamu jawapan yang ingin kamu dengarkan. Kerana hatinya yang baik dan dia tidak mahu menyinggung dan menyakitkan hati kamu, sama ada perasaan itu adalah ya ataupun tidak. Mungkin dia masih berproses. Nah, kerana ada sifat baik hati, ini menyukarkan dia untuk berterus terang. Banyak segala sesuatu itu yang perlu dipandang melalui sisi psikologinya. Tetapi kebanyakan di antara kita it's very natural, teman-teman ya, natural not to be able ya. Kita tidak mampu untuk melihatkannya dari sudut psikologi. Selalunya setelah kita mengalaminya sendiri, barulah kita dapat memahami mengapa seseorang yang lain itu seperti itu, mengabaikan, tidak mengekspresikan perasaan, menutup perasaannya, sehinggalah kamu berjaya berada di titik ataupun di tempat orang tersebut. Maka kamu akan mendapat pengalaman untuk menjawab segala sesuatu yang membuatkan kamu bingung. Nah, ketika kamu tidak mengalami situasi yang sama seperti orang lain atau seperti dia, maka kamu tidak faham ya, mengapa begitu sukar untuk dia memberikan kamu sebuah jawapan. Terus terang sahaja, ya atau tidak. Nah, tidak semudah itu, teman-teman. Kita semua dijadikan berbeza. Nah, apabila kita berbeza, cara penyampaian kita juga turut berbeza, teman-teman ya. Cara kita mengekspresikan sesuatu juga turut berbeza. Baik, kita lihat lagi, teman-teman. Usahawan. Beberapa di antara dia dikurniakan ya perniagaan ataupun bisnes yang sangat baik. Orang ini mempunyai cita-cita yang tinggi, sangat mengejar kerjaya, bisnes, dan sesibuk mana sekalipun, teman-teman ya, walaupun dia mungkin ada sedikit masa untuk memikirkan kamu, tetapi akal mindanya ya, orang ini hanya memikirkan ke depan, sangat fokus kepada kerjaya, ingin berjaya, ingin menjadi seorang usahawan yang berjaya. Sama ada dia baru membuka perniagaannya, baru memulakan perniagaan maksud saya ya, ataupun sudah lama menjalankan perusahaan ini dan dia merasakan fokusnya perlu ada bagi dia mendapatkan penghasilan yang baik atau mengekalkan bisnes yang baik. Nah, di sini teman-teman juga terlihat dengan jelas, mungkin beberapa di antara kamu bekerja sama dengan orang ini, partner ya, rakan usaha yang sama, ataupun rakan kongsi maksud saya, ataupun pernah bekerja sama, atau kamu turut menyumbang dengan cara memberikan dukungan kepada orang ini. Saya menangkap daripada energi usahawan ini ya, ada sesuatu tentang diri kamu yang menarik si dia ini, cara kamu berfikir, cara kamu memberikan idea-idea terhadap perniagaan, pekerjaannya, begitu ya. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin kamu adalah orang atasan si dia, ataupun dia mungkin adalah orang atasan kamu. Yang pastinya saya merasakan dia mempunyai kedudukan ataupun jabatan yang baik di dalam pekerjaannya, kerana dia seorang yang boleh diandalkan. Nah, ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang ya. Ambil kad mana yang resonate dengan kamu. Jika kamu merasakan, contoh teman-teman ya, ada beberapa yang menulis di kolom komentar, tetapi Kak, saya tidak pernah berhubungan fisik dengan dia, maka mungkin energi itu bukan untuk kamu, kerana ini adalah pembacaan umum, teman-teman, general reading yang bakal menarik energi banyak orang. Maka kamu ambil mana satu yang resonate dengan kamu. Mungkin tidak semua akan resonate ya. Dan saya juga menangkap energi lain
Seseorang yang mungkin pas-pasan sahaja tetapi mempunyai cita-cita yang tinggi. Nah, sehinggalah sekarang seperti kejayaan ini tidak kunjung tiba. Dia berusaha, mungkin juga ada cita-cita untuk membuka perniagaan sendiri, tetapi dia masih lagi bekerja di bawah seorang majikan begitu ya. Tetapi mempunyai cita-cita untuk membuka atau memulakan perniagaannya sendiri secara kecil-kecilan dahulu. Tetapi mungkin ya modalnya tidak mencukupi, uangnya tidak mencukupi, maka dia sangat gigih berusaha. Nah, ini yang membuatkan orang ini mungkin ya tidak dapat memberikan kamu sebuah kepastian sehingga dia pasti ya kedudukan keuangannya membaik pulih. Sosial. Baik teman-teman, di sini ada dua energi. Sama ada kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai kedudukan sosial yang sangat baik ataupun orang ini memilih kawan. Cara dia bersosial ini agak unik. Ada kalanya kelihatan sangat friendly, ya, bercampur gaul dengan semua orang. Ada kalanya orang ini akan menarik diri. Dia memilih dengan siapa untuk bersosial. Saya menarik dua energi yang agak berbeza di sini. Satu sangat suka bersosial, satu lagi seorang penyendiri. Walaupun di sini jelas tertulis sosial, ya teman-teman. Nah, membaca kad ini tidak begitu mudah. Tidak boleh berlandaskan kepada perkataan itu bulat-bulat dan perlu menarik energi yang ada. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Di sini ada direct. Nah, orang ini lurus teman-teman. Seseorang yang benar-benar lurus ya. Lurus itu seperti apa? Kadang-kadang tidak memfilter apa yang ingin dikatakan, seperti tanpa menjaga perasaan kamu ya. Tanpa disedari, mungkin kata-katanya yang begitu lurus dan direct ini mungkin akan menyinggung perasaan kamu. Kerana orang ini seperti sangat naif, bersikap lurus dan ada kalanya tidak pandai untuk membelok-belokkan perbicaraannya. Seseorang yang ya adalah ya, tidak adalah tidak. Walaupun ya mungkin ada kecenderungan untuk berbohong, tetapi dia dengan cepat akan mengatakan ya atau tidak. Sama ada ingin menutup perasaannya ataupun tidak ya, ataupun sebaliknya, dia seorang yang lurus, ceroboh. Nah, ada kalanya orang ini memberikan kamu penampilan seperti dia tidak mempedulikan diri kamu. Sikap acuh dan tidak acuh orang ini ya, seperti ada kalanya panas, menunjukkan kegairahan, ketertarikan kepada kamu, dan ada kalanya tidak langsung tidak mengejar, seperti kembali dingin begitu teman-teman ya, dan bersikap acuh dan tidak acuh, ceroboh ya, seorang yang agak careless, tidak mengambil sesuatu itu dengan begitu serius. Mungkin ada satu masa ketika kamu berbicara dengan dia, kamu sangat serius mengenai subjek topik perbualan, tetapi dia kelihatan seperti okay, whatever, apa-apa sajalah, seperti tidak fokus kepada perbualan yang sedang kamu hadapi bersama. Dia seperti ceroboh, careless begitu teman-teman ya. Bottom of the deck. Nah, di sini teman-teman, sama ada ini hubungan baru tetapi juga menarik energi mantan, seseorang yang sudah kamu kenali. Nah, seseorang yang sudah kamu kenali ini tidak semestinya bertahun-tahun ya. Mungkin juga kamu baru mengenali orang ini dalam lingkungan 3-6 bulan, setahun, 2 tahun. Nah, ini sudah menjadikan dia mantan kerana ini mungkin orang masa lalu kamu. Walaupun kamu sudah mengenali orang ini sebulan yang lalu, dia tetap mantan ya, kerana ini orang masa lalu. Kecuali kamu baru mengenali dia baru-baru ini, seperti ketika readingan ini dilakukan, mungkin ya dalam 1-2 hari orang baru hadir di hidup kamu. Maka mantan tetap mantan teman-teman ya, ada energi mantan di sini. Baik teman-teman, mantan ini boleh jadi apa saja, orang masa lalu kamu, sama ada mempunyai ikatan ataupun tidak dengan kamu teman-teman. Dia mungkin bekas isteri, suami, bekas tunangan, kekasih di masa lalu, ataupun seorang yang hanya teman tetapi mesra, seperti itu ya. Baik teman-teman, saya akan menggunakan kad ini ya. Saya sering menukar kad saya teman-teman, bukan kerana kamu, kerana saya seorang yang cepat bosan teman-teman. Bayangkan ya, pekerjaan saya adalah untuk membacakan kad-kad ini, dan jikalau saya sering-seringan menggunakan kad yang sama ya, bukan kamu tetapi saya yang menjadi bosan teman-teman. Maka saya akan menggunakan ya, bertukar-tukar kad untuk mendapatkan energi yang baru seperti itu ya, ataupun updatean energi, the latest energy begitu. Baik teman-teman, ini terpulang kepada individu masing-masing teman-teman. Setengah orang tidak kisah ya untuk menggunakan kad ini berulang kali, it's okay ya. Terpulang kepada diri kamu sendiri sebenarnya. Tidak ada yang salah ataupun betul, tetapi saya cenderung menukar-nukar ya, warna dan sebagainya, kerana saya merasakan ini akan seperti memberikan saya semangat. Baik teman-teman, saya harap kamu dapat fokuskan energi kamu ke sini.
Kerana saya akan menggunakan kad ini ya, saya belum bersedia untuk menarik 3 kad dari pihak kamu dan 3 kad lagi dari pihak si dia. Nah, di sini teman-teman kamu cuba fokuskan kerana saya ingin melihat bagaimanakah energi hubungan ini dari pihak kamu dahulu kepada si dia. Saya akan tarik 3 kad dari kamu ke dia dan kemudiannya akan tarik 3 kartu daripada dia ke kamu. Jelas ya? Baik teman-teman, fokuskan energi kamu ke sini ya. Energi kamu di dalam hubungan ini terhadap si dia. Bagaimanakah energi kamu kepada si dia, 3 kad, dan bagaimanakah energi dia kepada kamu, 3 kad yang lain. Fokuskan energi kamu di sini ya. Wow. Beberapa di antara kamu ya, rest ini bukan bermaksud tidur teman-teman. Saya menangkap energi seperti mendiamkan orang ini. Sama ada kamu ingin memberikan dia pelajaran dengan harapan dapat mendapat sedikit respon, tindak balas dari si dia ketika kamu mendiamkan hubungan ini. Itu energi yang pertama, mendiamkan hubungan. Kurang mengabari, kurang pertemuan. Kerana kamu ingin mendapatkan satu tindak balas dari orang ini ya. Ketika kamu mendiamkan hubungan teman-teman ya, kamu seperti ingin melihatkan apakah tindak balas dari si dia dengan mungkin juga memberikan pelajaran. Ketika memberikan perubahan seperti ini, kamu berharap dapat menarik perhatian si dia. Beberapa di antara kamu pula, energi yang lainnya, kamu seperti mulai berundur. Kamu lelah, capek, merasakan mungkin hubungan ini hubungan toksik, hubungan yang tidak menguntungkan, hanya memanfaatkan kamu, hanya menghabiskan waktu kamu kerana kamu sering-seringan memperjuangkan dia dan kamu merasakan hubungan ini tidak ada hala tujunya. Orang ini hanya menghabiskan waktu muda kamu. Kamu merasakan begitu. Walaupun benar-benar sakit, kamu cuba berundur secara perlahan-lahan. Energi ketiga, saya merasakan beberapa di antara kamu sudah pun move on. Walaupun ada kalanya masih juga ya kepikiran tentang orang ini. Bagaimanakah kehidupannya? Apakah dia masih menggantungkan orang barunya seperti dia menggantungkan kamu? Banyak soalan di minda. Soalan-soalan ini hadir ketika kamu melelapkan mata, ketika kamu memejamkan mata kamu seketika untuk memikirkan orang ini. Baik ya daripada energi pertama yang sudah lelah mendiamkan, ataupun energi kedua dalam proses untuk pergi meninggalkan, ataupun energi ketiga yang sudah move on. Ketika kamu melelapkan mata di waktu kamu ingin berehat, rest, kamu akan seperti memikirkan dia. Kerana kamu tidak dapat menafikannya, orang ini seperti pernah jadi bagian daripada hidup kamu, pernah hadir dalam hidup kamu, sama ada dia memberikan kenangan yang baik ataupun kenangan yang menyakitkan. Semua ini adalah sebuah pembelajaran. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya, energi kamu kepada dia. 2 kad lagi. Disruption. Sepertinya ya hubungan kamu dengan orang ini ya diganggu teman-teman. Disruption ini mendapat gangguan, tidak didukung. Sama ada dari pihak keluarga dia, keluarga kamu, pakciknya, makciknya, ibunya, kakaknya yang tidak mendukung. Ada seseorang yang seperti tidak mendukung, dan bukan saja tidak mendukung, seseorang yang mengganggu hubungan kalian. Nah, saya menangkap energi ini yang saya ingin kamu dengarkan baik-baik. Mungkin semua ini tidak resonate dengan kamu, tidak mengapa. Ambil saja pembacaan ini sebagai sebuah bentuk hiburan. Tidak perlu menjudge ya. Oh Kak, readingan ini tidak resonate dengan saya. Tanpa kamu sedari, ada kalanya ketika kamu mendengarkan readingan yang tidak resonate dengan kamu ya, pasti ada pembelajaran yang dapat kamu pelajari. Di sini saya menarik energi yang lain ya. Selain daripada seseorang yang tidak mendukung, orang ini juga mengganggu hubungan kamu dan dia. Tidak merestui, mengganggu, menghalang. Tetapi entah kenapa ya, saya menarik energi yang agak berbeda. Seperti tanpa pengetahuan kamu, tanpa pengetahuan si dia, rakan ya, sama ada rakan kamu atau rakan dia, kerana saya tidak pasti ya, yang menonton ini adalah perempuan atau lelaki, sama ada bestie kamu ataupun bro si dia, kawan baik ya, kawan baik kamu, kawan baik si dia, yang sebenarnya ada niat ya, ada niat yang sebenarnya influence mempengaruhi hubungan kalian yang tidak pernah kamu atau dia sedari. Kerana mungkin kamu atau dia sangat mempercayai kawan-kawan kamu. Dia sangat mempercayai kawan-kawannya. Nah, ada orang yang seperti cemburukan hubungan kamu dan dia. Saya menangkap energi yang sedikit berbeza di sini ya.
Mungkin juga kawan baik kamu sendiri atau kawan dia yang sebenarnya cemburu akan koneksi kamu dan dia. Tertarik dengan satu sama lain tetapi tidak tertarik kepada kawannya, begitu. Ada yang cemburu sebenarnya, yang cuba disrupt. Disrupt ini seperti mengganggu, menghalang, merusakkan hubungan baik kamu dengan dia dengan bisikan-bisikan yang dari devil ini ya, di telinga dia ataupun di telinga kamu. Sedikit demi sedikit, ini akan mempengaruhi mental, cara kamu berfikir, cara dia berfikir, dan kemudiannya akan menjadi sebuah gunung ganang atau bukit yang besar. Sedikit demi sedikit kata-kata ini mempengaruhi kamu untuk membencinya dan juga untuk dia melihatkan kamu dari sudut yang lebih berbeza. Tidak menyukai, maksud saya. Nah, di sini terang-terangan kad ini menunjukkan ada disruption, gangguan. Ya, itu tepat lagi ya. Gangguan daripada pihak-pihak tertentu. Dan saya tidak pasti teman-teman ya, kerana saya hanyalah seorang tarot reader, bukan Tuhan ya, maka saya tidak dapat membantu dengan jelas ya, dengan tepat sekali. Yang saya lihat ketika kamu memejamkan mata, kamu dapat merasakan ini. Kad ini hadir di sebelah rest, menunjukkan ketika kamu tenang, lebih mendengarkan intuisi, kamu tahu sebenarnya. Tetapi mungkin kamu tidak mahu menerima yang bestie kamu ataupun bro kamu terlibat akan perpisahan ini jika hubungan ini sedang jeda. Nah, begitu teman-temannya. Maka jangan begitu mudah mempercayai seseorang. Teman-teman, kalau kita lihatkan dengan mata kasar kita, gula itu seperti garam. Garam itu juga kelihatan seperti gula. Nah, ketika kamu rabun mata seperti saya ya, mungkin tidak dapat melihat dengan jelas, kamu akan cuba mengambil gula itu dan letak di lidah kamu untuk merasakan sama ada ini gula ataupun garam. Kerana kedua-duanya kelihatan sama. Maka jangan begitu mempercayai anyone. Kamu terlalu baik hati, mudah dipengaruhi, dan mungkin ya beberapa di antara kamu mengalami kelemahan ini. Telinga kamu itu begitu mudah untuk mendengar bisikan-bisikan yang tidak memanfaatkan kamu. Nah, ini bentuk nasihat dari saya ya, terpulang kepada kamu ya, jikalau kamu ingin mendengar ataupun tidak. Baik teman-teman, satu lagi kad dari kamu, dengarkan baik-baik. Jangan setiap kali mendengar bacaan, cepat Kak, cepat. Jangan ulang-ulang. Nah, bukan begitu teman-teman. Saya boleh buat pembacaan ini 20 minit, no problem. Lagi memudahkan pekerjaan saya. Yang penting, saya akan mendapat bayaran. Tidak begitu teman-teman. Ketika melakukan tugas itu perlu menjadi seorang yang boleh diandalkan. Jangan hanya melakukan tugas kerana, it's a work, saya perlu menghabiskan tugas ini. Bukan begitu. Message ini penting untuk kamu. Kamu perlu memasang telinga kamu ya. Ketika mendengarkan bacaan, buangkan tabiat ataupun sikap ya yang kurang sabaran. Kerana ini penting. Baik teman-teman, confidence. Kamu begitu yakin ya. Nah, di sini kamu lihat ya. Confidence hadir bersebelahan dengan disruption. Itu yang maksud saya tadi. Kamu yakin dengan kata-kata orang. Dia juga yakin dengan kata-kata orang, mungkin ya. Kerana energi ini walaupun saya bahagikan kamu, dia di sini. Ada kalanya boleh terbolak-balik. Maka di sini teman-teman, jangan begitu yakin akan apa yang kamu dengar, apa yang kamu lihat. Seperti saya sebutkan tadi. Gula kelihatan seperti garam, garam juga kelihatan seperti gula. Pay attention. Lihat dengan mata hati kamu. Jangan dengar cerita dari sebelah pihak saja. Pasti ya perlu dua tangan untuk bertepuk ya. Kita bertepuk sebelah tangan tidak akan berbunyi, maka lihatkan kepada semua sudut. Cari tahu. Jangan membuat kesimpulan yang begitu cepat, ya, membuat spekulasi sendiri berlandaskan pemahaman kamu. Confidence. Nah, beberapa di antara kamu di sini, mungkin juga dari sudut yang berbeza ya, jika saya membacakan ini dari sisi yang berbeza, walaupun ada gangguan di sini, mungkin tidak mendapat dukungan, ada yang tidak mendukung, tidak merestui, kamu sangat yakin akan perasaan kamu kepada dia. Datanglah hujan, datanglah ribut, datanglah badai yang melanda. Kamu yakin akan perasaan yang kamu miliki untuk orang ini seperti ada sisi kesetiaan. Dan kamu juga yakin sebenarnya ada sisi kesetiaan dari dia. Walaupun mungkin ya, ada kalanya dia memanfaatkan kamu ya, memanfaatkan kebaikan kamu ya, sudah pasti ya, kerana kamu begitu baik dengan orang ini. Nah, ini adalah energi kamu. Apa kata alam semesta mengenai kamu ke dia? Fear. Wow. Menurut alam semesta teman-teman ya, beberapa di antara kamu ya, ini ketakutan ini ada dua energi. Sama ada kamu takut dengan hubungan toksik ini, atau kamu takut akan ketidakpastian. Kamu takut akan sebuah keraguan, hubungan yang tidak jelas, dan ada beberapa di antara kamu yang sangat takut kehilangan orang ini.
Pintu hati kamu sentiasa terbuka buat dia. Walaupun mungkin ya, beberapa di antara kamu memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Baik teman-teman, ini adalah energi dari pihak kamu ke dia. Kita akan lihat 3 kad daripada pihak dia ke kamu. Jikalau ketika membacakan nanti kamu merasakan, tidaklah Kak, saya merasakan saya sebelah kanan ini, maka kamu terbalikkan sahaja. Baik teman-teman, sekali lagi, ambil mana yang resonate sahaja. Baik teman-teman, fokuskan kepada seseorang. Jika kamu mungkin mempunyai 2-3 orang, it's okay. Kamu cuba fokuskan sahaja minda kamu ke sini. Tenangkan fikiran kamu dan pandang kepada kad ini. Ini akan sudah cukup untuk membantu saya ya. Menarik energi daripada seseorang yang kamu pertikaikan perasaannya kepada kamu, dan bagaimanakah energi si dia kepada kamu detik ini. Cleanse. Wow. Ini seperti sebuah proses healing daripada si dia. Seperti ingin merenungkan hubungan ini dengan baik. Orang ini mungkin ya, seperti 50%, 50%. Dia tidak pasti apakah jawapan yang perlu diberikan kepada kamu, kerana mungkin dia sendiri tidak pasti ke manakah arah tuju hubungan ini. Mungkin dia belum bersedia daripada kedudukan, statusnya. Apakah kamu berdiri dengan seseorang yang mungkin ya, dalam proses masih bernikah, ataupun penceraian, atau dia sudah memiliki pasangan, ataupun dia seorang single yang masih cuba menstabilkan kondisi keuangannya, atau ada urusan-urusan lain yang perlu dia selesaikan. Mungkin orang ini banyak berhutang contohnya. Banyak contoh lainnya yang perlu dia telitikan. Dia tidak mahu ketika membuka hubungan baru dengan kamu, dibawa semua perkara-perkara ini ke dalam sebuah hubungan. Dia ingin keluarkan, cleanse, yang menunjukkan ingin menyingkir semua negatif energi ini ketika dia membuka sebuah lembaran baru dengan kamu. Maka dia merasakan ada perkara-perkara yang dari masa lalunya yang perlu dikikis ataupun ditepis. Mungkin juga ya, orang ini mengalami contoh lainnya, kesukaran untuk melepaskan orang masa lalu, atau mungkin masih berdealing dengan orang masa lalunya yang kamu tidak ketahui. Dia perlu menyingkir, cleanse, memilih apa yang perlu disimpan, apa yang perlu dibuang. Nah, ini adalah sebuah proses. Ketika dia berada di proses ini, teman-teman, saya boleh pastikan dia tidak dapat memberikan kamu sebarang jawapan. Hubungan ini akan digantungkan. Kita akan lihat lagi ya. Dia ke kamu. Wow, death. Benar ya, teman-teman. Dia mungkin orang masa lalu kamu, ataupun orang ini ya sudah menjadi seorang yang sangat tertutup. Ketika dia sedang menjalankan pembersihan diri ini, dia menjadi orang yang sangat tertutup. Secara tiba-tiba, tanpa angin, hujan, kamu tidak pasti mengapa dia berubah secara drastis. Ketika dia begitu fokus dengan masalah pribadinya, dia tertutup, menghindar, menghilang, tiba-tiba dingin dengan kamu. Kamu tidak tahu mengapa ya secara tiba-tiba perubahan-perubahan yang mendadak ini diberikan kepada kamu. Nah, orang ini memang orang yang misterius, sukar ditebak. Kamu tidak mungkin akan berjaya memasuki minda orang ini. Dia sering berubah-ubah. Dan orang ini, teman-teman ya, banyak pengalaman yang menyedihkan dalam hidupnya. Mungkin ada inner child yang terluka. Mungkin masih, I don't know you guys. Kesedihan itu boleh jadi apa saja. Mungkin dia kehilangan, I don't know, kalau ada isteri, suami, mungkin ada yang meninggal dunia di sini. Maafkan saya ya. Sama ada ibu dan ayah, orang tersayang, apa saja ya yang masih tidak dapat dia cleanse, keluarkan trauma ini dari hidupnya. Mungkin dia, contohnya dia rapat dengan seseorang, pakciknya, makciknya, ibunya, siapa saja ya. Dan kemudiannya mungkin ada orang yang disayangi ini meninggal. Ini membuatkan dia setengah orang, teman-teman ya, ini akan mempengaruhi hubungan cintanya. Kerana dia masih cleansing. Dan kamu tahu sendiri ya, proses healing ini bergantung dengan diri masing-masing. Setengah orang akan mengambil masa berabad ya untuk menghilangkan kelukaan ini. You will never know. Kerana kita semua dijadikan berbeza. Nah, yang pasti teman-teman, orang ini seperti beberapa di antara dia sudah berubah. Memberikan kamu perubahan yang sangat drastis. Dan juga seperti ketika dia berubah ya, dia seperti membuat sebuah perubahan yang baik ke depannya. Death menunjukkan peralihan, transition, transformation. Maka dia sedang menjalankan transisi ini, berubah untuk sebuah perubahan yang lebih baik. Nah, di sini teman-teman, orang ini sebenarnya mati rasa ya.
agak sukar memasuki sin-sin yang baru, dan ketika dia menyedari dia mencintai kamu, dia masih cuba memproses. Apakah cinta ini benar, tidak seperti perasaan yang sebelum ini? Apakah cinta ini benar-benar kuat? Dia bertanyakan soalan ini sendiri. Nah, jikalau dia mempunyai soalan ini sendiri, bagaimanakah dia dapat memberitahu kamu? Jikalau dipertanyakannya, dipertikaikan sama ada iya ataupun tidak. Nah, kamu boleh berfikir sendiri. Kita lihat lagi teman-teman ya. Dia tidak tahu jikalau dia bersedia untuk disakiti lagi. Seperti itu ya. Energy. Orang ini mempunyai semangat yang tinggi. Seorang yang agak kurang sabaran, sedikit panas baran, sangat energetik. Orang yang cerdas, sangat suka berolahraga. Sangat suka bersenam orang ini ya. Dan dia mempunyai jiwa keanak-anakan yang sangat bertenaga seperti kanak-kanak kecil yang boleh berlari-lari tanpa rasa lelah. Dia sangat bertenaga sebenarnya. Dan juga ini juga ya, warna merah ini juga menunjukkan orang ini perlu mempelajari ya. Warna merah ini menunjukkan dia perlu mengambil waktu yang agak panjang untuk benar-benar mempercayai seseorang. Maksudnya tidak begitu mudah untuk mempercayai seseorang, tetapi dia mengambil waktu yang sangat panjang untuk mempercayai kamu, membuka hatinya untuk seseorang. Sedikit seperti the first chakra Archangel Michael yang berwarna merah ya, ataupun root chakra, mula dahara. Okey teman-teman, mula dahara ini merupakan the root chakra. Apakah root chakra ini? Akar kewujudan. Kemampuan untuk menggali dan merasakan akar yang kuat di dalam kehidupan. Maka dia seperti mencari kekuatannya. Untuk dia mempercayai seseorang itu agak sukar. Begitu orangnya teman-temannya. Dan saya merasakan beberapa di antara dia ini menyukai warna merah. Kurang sabaran, ya, sedikit panas baran. Begini sikapnya, bersikap keanak-anakan. Dan dia bersemangat tinggi, sangat sukakan perkara-perkara yang mencabar, adventurous person, dan cepat bosan. Nah, ini karakteristik orang ini dan sikap yang sama diberikan di dalam energi hubungan ini. Nah, apa kata alam semesta? Pain. Wow. Teman-teman, saat ini teman-teman ketika readingan ini dilakukan, ketika kamu mempertikaikan perasaan cinta ini sama ada berbalas ataupun tidak, dia sedang mengalami kesakitan ya, kesedihan, mungkin keperitan untuk menjalankan hidup ini, ada kesukaran-kesukaran yang tertentu ya, mungkin dari segi keuangan, putus asa, merasakan kamu kini sudah seperti menghindar dari si dia, mungkin ada yang diblokir, tidak berkomunikasi, dan dia merasakan kesakitan-kesakitan yang tertentu. Orang ini banyak memendam ya kelukaan di hatinya. Baik teman-teman, saya akan menggunakan the Dreamway Tarot card. Kita akan cuba melihatkannya dengan lebih sedikit dalam. Apakah dia mencintai kamu seperti mana kamu mencintai si dia? Nah, ini adalah tema readingan hari ini ya. Kita terus ke tema readingan hari ini. Apakah dia mencintai kamu seperti kamu mencintai dirinya? Apakah dia membalas perasaan ini? Dan juga turutnya merasakan apa yang kamu rasakan untuk dirinya. Apakah cinta ini berbalas? Atau cinta ini mungkin ya bertepuk sebelah tangan? Beberapa di antara kamu sebenarnya merasakan seperti cinta ini bertepuk sebelah tangan. Maka kamu ke tema readingan hari ini ya. Dan kita akan lihatkan. Apakah benar cinta ini bertepuk sebelah tangan? Kita akan cuba cari tahu. Apakah dia membalas perasaan kamu seperti mana kamu merasakan cinta yang hangat ini terhadap dirinya? Baik teman-teman, saya akan menggunakan intuisi dan menarik kad-kad ini ya. Cuba bantu saya dengan memfokuskan energi kamu di kad-kad ini ya. Apakah dia membalas cinta kamu? Apakah dia merasakan apa yang kamu rasakan? Apakah cinta ini berbalas? Okey, ada satu kad yang terloncat ya. Okey, saya ambil yang loncat ini. Okey, ada Three of Wands teman-teman. Beberapa di antara kamu di sini terlihat dengan jelas ya, hubungan yang long distance relationship. Hubungan jarak jauh sebatas di social media, dan sudah tentu ya jika hubungan yang berjarak seperti ini pasti akan ada soalan ini ya. Apakah perasaan cinta ini berbalas ya? Kerana kamu rasa insecure, sama ada dia bertemu dengan orang lain dan sebagainya. Tetapi sepertinya orang ini ya,
walaupun sedang berjarak, mungkin dia pasangan kamu sendiri, dia seperti melihat kamu dari kejauhan dan seperti cuba mencari sebuah kesempatan, mencari sebuah peluang untuk mengatur sesuatu. Wow, kamu mendapat kad ini 2 kali, teman-teman ya. Saya merasakan orang ini sedang cuba mentransformasikan hubungan ini. Seperti dia merasakan hubungan ini agak sukar dijalankan sebenarnya ya. Untuk kamu yang hanya sebatas di media sosial, tidak pernah bertemu, apatah lagi sentuhan fisik, hubungan yang long distance relationship, jarang bertemu ya. Untuk bertemu itu mungkin agak jauh ya. Mungkin orang ini berada di luar pulau dan sebagainya, atau seseorang yang sering bepergian. Seperti seorang Navy, seorang yang bekerja di laut ya, yang mungkin memerlukan pelayaran dan dia pergi berbulan-bulan. Seperti itu teman-teman ya. Saya merasakan seperti ada sedikit ketidakpastian di hati masing-masing ya. Di kad ini kita akan buka kad lagi teman-teman. Ya teman-teman, kebingungan sebenarnya terbelenggu dengan hubungan ini. Kerana orang ini sebenarnya dia ingin menghidupkan kembali ya, mentransformasikan hubungan ini, mencari peluang untuk memperbaiki, tetapi dia bingung. Dia bingung untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Nah, jikalau kamu bertanyakan apakah ada perasaan cinta, saya merasakan walaupun orang ini mati rasa, seseorang yang tertutup ya, kamu seperti perlahan-lahan ya, berjaya menyemangatkan kembali. Seperti memberikan dia kesedaran bahawa cinta itu tidak semestinya menyakitkan. Kita akan lihat lagi ya. Tetapi perasaan orang ini sangat terbelenggu teman-teman. Ketika dia banyak mengalami perasaan yang seperti ini, dia sebenarnya takut dilukakan sekali lagi. Maka ketika dia tertarik dengan kamu ya, lebih tepat lagi ketika dia tertarik dengan kamu, dia sering lamunkan kamu, mimpikan yang indah-indah, tetapi apa yang terjadi adalah seperti, maaf ya, saya tidak menyedari kamu tidak kelihatan, tidak nampak kad-kad ini. Dia seperti tidak begitu sure teman-teman, sama ada apakah dia akan dilukai, dihampakan ya. Maka orang ini sepertinya dia merasakan kamu seperti banyak pilihan ya. Sama ada mungkin beberapa di antara kamu sudah memiliki pasangan. Dia merasakan seperti hubungan ini sudah tidak ada peluang lagi. There is no second chance. Dan seperti masing-masing ya, walaupun masih terbelenggu akan perasaan ini, masing-masing seperti mengejar cita-cita masing-masing. Kamu banyak keinginan, dia juga begitu. Maka perhubungan ini tidak tertakluk ataupun tidak tertutup kepada kamu atau dia sahaja. Kamu juga turut melihatkan kepada peluang-peluang yang lain, ada keinginan-keinginan lain, dan dia juga seperti menantikan peluang terhadap sesuatu yang lainnya jikalau hubungan ini tidak menemukan sebuah titik terang. Saya menangkap energi yang seperti itu. Orang ini sebenarnya sangat bingung. Jikalau kamu bertanyakan apakah dia tertarik kepada kamu, jawapannya ialah iya. Jikalau kamu bertanyakan apakah dia cintakan kamu, iya, dia pernah cintakan kamu. Tetapi seperti beberapa di antara kamu di sini sudah menamatkan hubungan ini. Cinta yang sudah jedah, sudah putus. Tetapi orang ini ya seperti masih memantau kamu, dan dia seperti sangat bersabar menantikan momen yang tepat, celah yang tepat, untuk mungkin ya ada sedikit peluang. Tetapi di hatinya dia merasakan ini semua sudah terlambat. Nah, energi Scorpio hari ini sangat kuat. Scorpio, Gemini, Aries sangat kuat, dan juga Pisces teman-teman ya, sangat kuat di sini. Kita akan lihat lagi ya. Orang ini sering memikirkan kamu teman-teman. Walaupun kamu dengan dia mungkin ya mengambil langkah masing-masing, tetapi dia tetap memikirkan kamu. Dan di sini sepertinya walaupun dia banyak keinginan, tidak tentu, tidak tahu bagaimana untuk membuat sebuah keputusan, dia tahu dan sedar ada keputusan yang perlu dia ambil ya, untuk memberikan kamu sebuah jawapan, sama ada ya ataupun tidak. Nah, sekali lagi jika kamu bertanyakan apakah dia mencintai kamu, saya merasakan ada perasaan suka sama suka, tetapi seolah-olah perasaan itu tidak begitu kuat dari satu pihak sekarang ini. Entah mengapa ya, ada perubahan dari segi perasaan yang tidak sama seperti di awal perhubungan. Di awal perhubungan ketika mengenali satu sama lain, benar-benar tertarik, lebih kepada kegairahan. Tetapi seiring berjalannya waktu, contohnya ya, mungkin kamu sangat mencintai orang ini. Kemudiannya dia pula yang seperti cinta yang tidak begitu kuat dari orang ini teman-teman. Ataupun
terbalik ya. Ketika pada tahap awal mungkin kamu yang lebih mencintai, ketika kamu mulai dingin, tidak mencintai dia, dia pula kembali mencintai dan mengejar. Seperti itu ya, energi yang seperti terbalik. Walau apa pun yang berlaku teman-teman ya, saya menarik seperti seseorang yang benar-benar bercita-cita tinggi, tetapi walaupun banyak kemahuannya, dia sedar ada keputusan yang perlu diambil di sini. Kerana dia merasakannya, dia harus memberikan jawapan yang pasti kepada kamu. Kerana kamu dengan orang ini mempunyai pemikiran yang sama, persefahaman yang sama, keinginan yang sama. Walaupun mungkin ya cara itu berbeza-beza, tapi fokus itu sama. Kita akan lihat lagi teman-teman ya, untuk menangkap energi dengan lebih tepat. Apakah dia membalas cinta kamu? Wow, di sini banyak pedang teman-teman ya, menunjukkan fikiran yang seperti kamu lihat ya, sehingga insomnia, sakit kepala, pusing. Seperti ada yang cuba melepaskan, tetapi energi yang sering terkoneksi ya, yang membuatkan kamu dan dia masing-masing tidak dapat tidur malam. Dan pedang-pedang ini seperti menikam-nikam fikiran dan hati kamu, membuatkan dia benar-benar pusing. Orang ini sebenarnya ingin mengambil keputusan, ingin memberikan kamu sebuah jawapan, tetapi dia menunda-nunda. Tetapi dia banyak memikirkan kamu di sini. Ketika dia lambat memberikan sebuah jawapan, beberapa di antara kamu yang sudah tidak mahu lagi menanti ya, sudah memutuskan hubungan ini, memblokir si dia, pergi meninggalkan. Nah, ini membuatkan orang ini sedikit bingung kerana masih ada energi kemelekatan dengan kamu. Dan dia seperti ingin memujuk kamu secara tidak langsung dan ingin mentransformasikan hubungan ini. Seperti ada energi yang mixed up di sini. 50%, 50% teman-teman. Kita buka kad lagi ya, kerana saya kurang pasti ya. Tetapi yang pasti orang ini memang tertarik dengan kamu. Nah, kamu lihat teman-teman. Di sini ada beberapa di antara dia ya, yang mengelak daripada jatuh cinta dengan kamu. Mungkin ya, kalau dia layan perasaan dia, dia bakal jatuh cinta dengan kamu, tetapi dia lebih menguatkan semangatnya untuk pergi, memilih untuk pergi. Mungkin ya, beberapa di antara kamu di sini cinta yang bersegi-segi. Mungkin kamu adalah pasangan orang atau dia sudah memiliki pasangan, maka dia memilih untuk mundur. Mungkin ada perasaan cinta tetapi tidak dapat diucapkan. Nah, ketika kamu beranikan diri dan bertanyakan sama ada dia mencintai kamu, jawapannya jelas tidak. Kerana orang ini tidak berani ya untuk mengungkapkan rasa cinta itu, kerana kamu sudah memiliki pasangan, maka dia tidak boleh sebarangan melakukan sesuatu yang bercanggah dengan kepercayaan masing-masing ya, masih mengikuti ya jalan yang benar begitu. Maka dia terpaksa menafikan perasaannya. Nah, jikalau dia di posisi yang seperti ini teman-teman, ataupun long distance relationship ya, saya boleh pastikan ya, kamu mungkin tidak pernah akan mendapat jawapan dari orang ini. Dia akan menunda-nunda. Jikalau ada perasaan cinta itu sekalipun, dia akan turut menunda-nunda. Beberapa di antara dia pernah membantu kamu, saling membantu ya, dari segi keuangan. Dan dia akan tetap menunda kerana dia tidak mahu memberikan sebarang harapan kepada kamu. Kemudiannya harapan itu akan bakal dituntut. Nah, jikalau dia mempunyai perasaan kepada kamu, teman-teman, saya merasakan dia membalas cinta kamu 50%, 50%. Tetapi cenderung menghindar, cenderung memblokir, cenderung tidak mahu melayan kamu. Itu yang saya lihat di sini. Dia sengaja melakukan ini. Dengan kehadiran 7 of Swords, 9 of Swords, Ace of Swords, saya merasakan orang ini dengan 8 of Swords, dia banyak sword di sini. Dia banyak memikirkan kamu. Apakah dia cinta? Dia cinta, tetapi dia menafikan dan menutupkan perasaan ini dan mematikan sahaja hubungan ini. Memilih untuk tidak melanjutkan hubungan ini. Kerana orang ini baik hati. Jikalau boleh dia ingin mengekalkan kamu sebagai sahabat. Tidak mahu kerana ada rasa cinta ini bakal merusakkan ya hubungan masing-masing. Kerana saya tahu teman-teman di sini, jikalau dia memberikan kamu banyak harapan, dia bakal dituntut. Tuntut ini, tuntut itu, bila kita akan bernikah dan sebagainya. Maka dia cenderung menghindar, kabur, melarikan diri. Agar dia tidak begitu rapat dengan kamu, walaupun orang ini sering-seringan memikirkan kamu ketika kamu berundur. Ketika kamu merasakan dia memilih untuk pergi, kamu juga turut memberikan kedinginan, ya, sebuah kedinginan, perubahan untuk melihatkan tindak balas dia. Dia kepikiran kamu terus. Dia takut kehilangan kamu sebagai seorang sahabat yang baik. Dia takut kehilangan kontak dengan kamu. Banyak cara yang dia lakukan,
Tetapi jangan salah faham terhadap Seven of Swords ini ya, teman-teman. Sebenarnya jika dikaji baik-baik, Seven of Swords ini merupakan seseorang yang jikalau mencintai kamu, dia mencintai secara tulus. Tetapi apa yang berlaku, dia tutupin perasaan ini. Jelas ya? Nah, di sini saya merasakan Scorpio, Aries, seperti saya sebutkan tadi ya, Scorpio, Aries, Gemini yang paling kuat dalam pembacaan hari ini, yang Pisces ya, dan juga ada kehadiran zodiak lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, dan juga yang kita lihat bottom of the deck ya, Capricorn, Taurus, Virgo. Teman-teman, tidak kiralah sama ada dia memberikan kamu jawapan ya atau tidak ya, kamu ini sangat berharga buat si dia. Seperti saya sebutkan tadi, dia sanggup menepikan perasaannya, menepikan ataupun mengorbankan rasa cintanya agar dia tidak kehilangan kamu. Jikalau dia beri jawapan ya atau tidak, itu bakal menyakitkan kamu dengan lebih. Maka jikalau kamu tanyakan ya, ketika saya melihatkan kad ini ya, boleh katakan 60% atau 70% ada balas atau rasa cinta dari orang ini kepada kamu, tetapi dihadirkan dengan perasaan tidak pasti, perasaan takut. Maka orang ini cenderung tidak bergerak, tidak memberikan aksi kepada kamu. Sebenarnya kamu sangat berharga kepada si dia. Semangat ataupun passion ya, gairahnya cinta dari orang ini sangat kuat terhadap kamu. Tetapi demi menjaga kebaikan masing-masing agar tidak terluka ke depannya, kerana orang ini sering dikecewakan, ada pain di sini ya, kesakitan. Dia tahu jika dia melayan perasaan kamu, bakal ke depannya nanti kedua-dua kamu akan terluka, sangat sakit. Maka lebih baik begini sahaja. Kamu sangat berharga buat si dia. Beberapa di antara kamu tidak menjalankan hubungan ini begitu lama ya. Hubungan yang baru, agak baru teman-teman, dalam setahun 2 tahun ya. Masih lagi mengenali hati budi masing-masing. Tetapi kamu sangat berharga di mata si dia dan dia sangat bergairah ya ketika mengingati kamu. Saya tidak tahu kenapa ya, saya merasakan ada satu rencana dari orang ini. Dia seseorang yang pandai mengelolakan keuangan, maka dia seperti cuba memperbaiki kondisi keuangannya yang turut terlibat dia sebahagian daripada rencana si dia. Mungkin dia akan datang memberikan kamu sesuatu, begitu teman-teman ya, merencanakan untuk mentransformasikan hubungan ini. Itu yang saya rasakan ya, wow. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sudah berkeluarga, atau kamu yang sudah memiliki keluarga, anak, cucu di sini ya. Koneksi yang begitu kuat dengan orang ini dan dia menganggap kamu ini sebahagian daripada keluarganya. Orang ini sebenarnya sangat merindukan kamu saat ini, sangat berpuas hati dengan kamu. Rindu setengah mati ini sebenarnya teman-teman ya. Tetapi dia terlalu keras kepala, ego. Maka dia seperti kad Seven of Swords ini ya, digandingkan dengan Nine of Pentacles, dengan keras kepalanya, egonya, dengan gengsinya, dia cuba seperti tidak mahu melayan perasaan yang sangat merindukan kamu ketika ini. Orang ini sangat bahagia teman-teman dengan kamu. Dia tidak perlu memiliki orang lain. Walaupun mungkin ya ada perasaan yang semakin menguat terhadap kamu ya, setiap detik yang berjalan, tetapi dia seperti kerana keras kepalanya ya, dia sanggup menepikan semua ini. Walaupun percentage ataupun persen itu naik ya, hari demi hari ya, perasaan yang semakin menguat kepada kamu, dia cuba menepisnya. Kerana kedegilan, keras kepala, ego yang terlalu luar biasa. Kerana orang ini sebenarnya inginkan hubungan jangka panjang dengan kamu. Ingin keseriusan. Ingin sebuah hubungan yang berkomitmen. Tetapi ketika dia merasakan dia mungkin tidak mendapatkan ini dari kamu, dia tidak mahu melanjutkan. Seperti itu teman-teman ya. Maka ke-12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, kita lihatkan pula. Saya sudah menjawab ya soalan kamu ya. Apakah jawapan dia ya ataupun tidak? Apakah cinta ini berbalas? Sebenarnya jika saya melihatkan secara keseluruhan untuk menjawab tema hari ini, apakah perasaan ini berbalas? Kita ketepikan ya masalah-masalah ini. Ya, jawapannya ya. Cinta kamu ini berbalas, tetapi orang degil ini menepisnya. Jikalau kamu bertanyakan sekali, 10 kali, dia tetap akan mengatakan tidak. Hanya dia tahu ya perasaan apa yang dia miliki untuk kamu. Kerana dia bakal dituntut dan dia tidak tahu ke depannya bagaimana, maka dia berkatakan tidak. Agar kamu mati rasa, give up, berputus asa dan kamu meneruskan hidup kamu. Nah, ketika beberapa di antara kamu sudah melakukan ini, berundur, dia susah hati. Dia sedih. Dia merasakan kehilangan dan dia merasakan kesakitan ini, teman-teman.
kehilangan sesuatu yang begitu berharga buat si dia. Saat ini ketika readingan ini dibacakan ya, dia merasakan seperti kehilangan sesuatu yang sangat berharga. Ini atas tindak tanduknya sendiri ya, kerana dia tidak mampu memberikan kamu sebuah jawapan yang kamu inginkan. Maka dia menyedari ya, beberapa di antara kamu mungkin bertindak seperti ini kerana kamu tidak mahu lagi ya digantungkan seperti ini dengan jawapan yang tidak pasti. Apakah rasa cinta ini berbalas? Nah, teman-teman, kita gunakan kad ini dan melihatkan apakah yang sedang dia rasakan ke kamu detik ini ketika dia tidak memberikan jawapan secara terang-terangannya. Tetapi saya pasti teman-teman, cinta ini berbalas. Cuma kedegilan ego si dia membuatkan orang ini tidak akan mengakui ya. Dia cuba menafikan forgiveness. Teman-teman, ketika ini saya merasakan orang ini ingin berbaik dengan kamu, ingin berdamai, ingin meminta maaf ya, kerana dia menipu. Dia tidak menunjukkan perasaan sebenar dia kepada kamu. Dia merasa bersalah ketika ditanyakan, apakah kamu juga mencintai saya? Dia menjawab dengan tidak. Dia tahu sebenarnya dia mencintai kamu, tetapi terpaksa menipu, berbohong atas alasan-alasan yang tertentu ya. Kerana dari awal lagi tadi teman-teman ya, ketika kad-kad ini dibuka, tidak mendapat dukungan. Jangan lupa ya, ada disruption, ada gangguan di hubungan ini. Maka dia terpaksa ya berlandaskan alasan-alasan tertentu, menafikan, maka menjawab kamu dengan jawapan tidak. Dia seperti ingin ya meminta maaf, menghampakan kamu, padahal dia mencintai kamu. Begitu teman-teman ya. Kita lihat lagi apa yang dirasakan ke kamu saat ini. Surrender, wow. Berpasrah. Mengapakah dia berpasrah jika dia tidak mencintai kamu? Use your common sense. Mengapa dia harus berpasrah? Sepatutnya dia biarkan saja. Dia berpasrah kepada hubungan ini kerana dia tahu ya, cinta ini mungkin tidak dapat dimiliki. Sama ada kamu sudah berpasangan, sudah bernikah dengan orang lain. Cinta ini tidak akan ke mana-mana walaupun jika dia menjawab iya. Mengapakah dia berpasrah kepada takdir? Sedih untuk melepaskan kamu ya. Kamu bertemu dengan dia kerana takdir dan dia terpaksa memasrahkan hubungan ini kepada takdir. Walaupun dia menafikan cinta ini kepada kamu. Cinta ini berbalas teman-teman ya. Tetapi dia terpaksa memilih untuk berkatakan tidak. Kerana dia memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Grief. Nah, kamu lihat begitu sinkron ya. Forgiveness, surrender and grief. Ketika saling memaafkan, menerima situasi yang seperti ini, memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir, ada kesedihan untuk memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir. Terpaksa berpasrah. Terpaksa berpasrah. Ini menyedihkan dia. Kamu sedar teman-temannya, ada kalanya saya sering mengulangi kerana saya merasakan pembacaan saya ada kalanya panjang dan beberapa di antara kamu mungkin ketiduran. Maka saya terpaksa mengulangi agar tidak terlepas poin-poin yang penting. Bottom of the deck, discipline. Dia cuba mendisiplinkan dirinya. Ini seperti Seven of Swords ya. Seseorang yang terpaksa mendisiplinkan dirinya, menafikan perasaan yang dia miliki kepada kamu, memilih untuk berundur. Ketika dia melakukan ini, teman-teman, kamu lihat kad ini bersebelahan dengan Nine of Swords. It's killing her, it's killing him. Perkara seperti ini benar-benar ya, seperti membawa sebuah beban yang begitu berat kepada hatinya. Kerana dia terpaksa memberikan jawapan tidak, berundur untuk pergi meninggalkan koneksi ini, menghindar dari kamu, dan ini menyakitkan dia. Mendisiplinkan diri ini bukan mudah teman-teman ya. Seperti contohnya ketika kita berdiet ya, menjaga makanan, tidak mahu berat badan yang bertambah. Bukankah itu perkara yang agak sukar ya? Tidak boleh makan ini, tidak boleh makan itu yang sangat sedap ya, kerana berat badan akan bertambah. Kamu terpaksa menahan diri, begitu. Perkara yang sama sedang dia jalankan di sini ya. Terpaksa menahan rasa cintanya kepada kamu. Ya, ini menyakitkan, terpaksa mendisiplinkan diri, menghindar daripada ingin melakukan sesuatu yang ingin dia lakukan, seperti mengekspresikan rasa cinta ini kepada kamu. Teman-teman, kita cuba lihatkan ya. Kad terakhir akan saya buka di sini. Apakah yang dia ingin kamu ketahui? Kita dengarkan secebis ungkapan hatinya ke kamu detik ini. Secebis ungkapan hatinya ke kamu detik ini ya. Seseorang yang cuba menghindar dari kamu. Nah, ini juga mungkin energi kamu yang sangat mencintai seseorang ya. Mungkin kamu juga turut menghindar.
Kamu mungkin akan berkata-kata yang buruk mengenai orang ini. Secara psikologi, tepuklah dada, tanya selera. Maksudnya begini teman-teman. Ketika kamu memburuk-burukkan orang ini, secara psikologi kamu cuba meyakinkan diri kamu supaya melepaskan dia. Nah, dengan memburuk-burukkan dia, ini akan memudahkan kamu untuk menghindar. Itu saja secara psikologinya. Tetapi jika kita dengarkan, seseorang yang memburukkan orang lain juga secara psikologinya menunjukkan rasa apa? Cemburu. Nah, ini yang sama. Ini bukan cemburu. Saya beri contoh. Ketika kamu, beberapa di antara kamu, tidak semua ya, ketika kamu memburuk-burukkan dia, sebenarnya kamu ingin cuba membenci, memberikan reason for you to leave, untuk kamu pergi meninggalkan. Padahal kamu sedar ya, ketika kamu memburuk-burukkan dia, itu kerana rasa cinta kamu yang begitu kuat untuk orang ini. Nah, begitu juga dengan orang lain. Ketika kamu pasti pernah mengalami seperti ini ya, keluar dengan rakan-rakan ya, pasti ada orang di antara rakan-rakan kamu yang agak suka bergosip. Kemudiannya akan memberitahu kamu keburukan seseorang. Dia ni begini. Sebenarnya teman-teman, perkataan yang tidak didengarkan ya secara psikologi adalah orang ini yang memburukkan orang lain cemburu. Tidak mempunyai security. Nah, begitu juga di sini teman-teman. Beberapa di antara kamu ketika kamu cuba memburuk-burukkan, saya tidak mengatakan dengan cara yang tidak baik ya. Ketika beberapa di antara kamu mungkin ya cuba memburuk-burukkan status si dia. Ini sebenarnya kerana kamu tidak menyedari betapa dalamnya cinta kamu untuk orang ini. Maka dengan cara ini secara natural akan memudahkan kamu untuk melepaskan pergi. Nah, tetapi ketika kamu ketuk dada dan tanya selera, kamu mencintai orang ini. Tidak ada salah dan silapnya. It's natural for you to react this way. Adalah secara alami untuk kamu bereaksi seperti ini. Maka jangan too hard on yourself. Jangan begitu menyalahkan diri. Bergerak ke depan. Fokuskan ke depan. Demi kebaikan bersama. Saya pasti teman-teman, bukan orang ini saja baik hati ya. Saya percaya kamu juga begitu. Ini adalah kerana kamu sedang melalui sebuah proses psikologi ya, untuk melepaskan seseorang. Saya harap kamu faham dan saya benar-benar berharap pembacaan ini akan memanfaatkan kamu ketika kamu mendengarkannya dengan penuh kesabaran. Baik teman-teman, saya tidak mahu membiarkan kamu penasaran ya, maafkan saya. Kerana penerangan ini sangat penting. Kita lihatkan teman-teman, secebis daripada ungkapan hatinya buat kamu. I can be myself with you. Teman-teman, orang ini sangat nyaman dengan kamu. Dia dapat menjadi dirinya sendiri dengan kamu. Mencintai kamu seadanya kerana dia juga merasakan segala kekurangan dia. Kamu dapat terima sebenarnya. Walaupun kamu mungkin memburukkan dia, ada hal yang kamu burukkan, tapi dia tahu kamu seseorang yang dapat menerima dia seadanya. Dia dapat menjadi dirinya. Walaupun kamu memburuk-burukkan dia, kamu tetap menyayangi, tetap mencintai. Itulah hakikatnya. Ya, kamu mungkin boleh menipu diri sendiri teman-teman, tetapi kad-kad saya tidak akan menipu. I am waiting patiently. Wow, secebis daripada ungkapan hatinya ya, yang masih ingin bertransformasi. Walaupun hubungan ini sedang jedah, kamu tidak mengabari, saling tidak mendengarkan berita dari satu sama lain, dia masih lagi dengan penuh kesabaran ya, menanti sebuah kabar berita dari kamu. Seperti agak sukar ya putus dari orang ini ya teman-teman ya. You let me down. Ketika kamu mendiamkan dia, ketika kamu memilih orang lain, mungkin kamu sudah bernikah di sini ya, dia merasakan hampa. You let me down ini sama dengan pain di sini teman-teman ya, kesakitan. Dia merasakan ada beberapa di antara kamu yang mungkin membuat sebuah pilihan yang lain ya, yang sangat mengecewakan hati si dia. Dia merasakan seperti being let down ini, seperti dihampakan ya. Dia merasakan pilihan kamu untuk mungkin mendiamkan dia, mendengarkan kata-kata orang lain, membuatkan dia begitu hampa. Sepatutnya kamu mempercayai dia dan tidak terpengaruh akan kata-kata orang lain, ungkapan orang lain ya, untuk kamu atau dia yang dipengaruhi oleh rakan-rakan seperti saya sebutkan awal tadi. Kita cuba ambil kad lagi teman-teman ya. I admire you. Orang ini sangat mengagumi kamu sehinggalah detik ini. Tidak kiralah kamu sudah bernikah ataupun tidak, sudah mempunyai anak, dia tetap admire, mengagumi kamu. Nah, kita ambil lagi ya. I want you back. Wow. Walaupun ada yang ingin sudah pergi meninggalkan, tetapi tetap ingin kembali. Ini seperti berlari-lari di sebuah bulatan ya. I want you back. Saya inginkan kamu kembali. Teman-teman, kita ambil kad lagi.
You didn't see my tears. Wow, kerana keegoan keras kepalanya, maka kamu hanya merasakan tangisan kamu sendiri. Kamu tidak pernah melihatkan tangisan daripada si dia. Dia kelihatan baik-baik saja depan kamu ya. Tetapi kamu tidak pernah akan melihatkan tangisannya. Mungkin kebahagiaan itu dikecapi dengan kamu, bukan orang lain. Tetapi mungkin semua ini sudah terlambat. Entah mengapa ya, dari tadi saya menangkap energi yang sesuatu ya, sama ada dari pihak kamu atau dia yang merasakan sudah terlambat. Something is way too late. You didn't see my tears. Kamu tidak dapat melihat tangisannya. Tangisan yang dia sembunyikan kerana ego, keras kepala. Orang ini merindukan kamu, teman-teman. I don't know what you want. Ada sesuatu yang dia tidak dapat penuhi kerana dia tidak tahu sebenarnya. Bukan dia tidak tahu apa mahu kamu, teman-teman. Dia tidak tahu bagaimana untuk memenuhi kemahuan kamu. Itu yang saya tarik dari sini ya. Kerana sikap kepo saya, teman-teman, kita lihatkan kepada satu kad lagi ya, yang terakhir. Nah, kamu lihat teman-teman, I want you so badly. Banyak kad menunjukkan I admire you, I want you back, you let me down, I want you so badly. Saya begitu menginginkan kamu. I don't know what you want. Dia tidak tahu bagaimana untuk memenuhi ya kemahuan kamu di sini. Tetapi dia sangat menginginkan kamu. Energi yang sedikit berat dari orang ini, teman-teman ya. Baik teman-teman, kita buka beberapa initial dari sini ya. Mungkin beberapa di antara kamu initial ini sangat penting ya. Maka walaupun readingan ini sudah agak panjang, saya akan tetap membukanya ya. Untuk kamu yang merasakan readingan ini tidak penting, you can skip ya. Okay, how you write Z? Begini. Saya sering menebalikkan ya abjad ataupun huruf-huruf ini. Kebelakangan ini saya tidak tahu kenapa. J begini. Kelihatan lucu teman-teman ya. Saya tidak tahu apa yang berlaku di, I don't know what happened with my brain ya. Mungkin saya terlalu penat, terlalu lelah, something like that ya. Membuatkan saya sering menebalikkan huruf-huruf ini. J is like that, correct. Okay. Maafkan saya teman-teman ya jika saya terbalikkan huruf-huruf ini secara tidak sengaja ya. I don't know you guys. Kadang-kadang saya tidak pasti mengapa ya. Akal saya sering menebalikkan abjad-abjad ini. Mungkin saya perlu berjumpa doktor ya, bertanyakan mengapa saya sering terbalikkan abjad-abjad ini ya. Mungkin juga kelelahan ataupun terlalu banyak berfikir. Kerana saya juga seorang yang sangat suka berfikir, teman-teman. Baik teman-teman, di sini kita ada huruf Z Zulu, K Kilo, J Juliet, Y Yankee, X X-ray, W Watermelon, S Sierra, G Golf, R Romeo, C Charlie. Teman-teman, itu sahaja huruf ataupun initial yang hadir. Ini mungkin nama kamu, nama dia, initial kamu, initial dia. Mungkin juga nombor plat kenderaan dan sebagainya ya. Kamu sesuaikan sahaja dengan kondisi kamu. Jikalau tidak ada initialnya, tidak perlu risau teman-teman ya. Yang penting bacaan ini berkesan buat kamu ya, bergema di hati kamu. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat, bersikap positif. God bless you all. And guys, don't forget to keep spreading the love ya. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.